Assalamualaikum semua. Okay, sekarang ni Nana on the way nak pergi kelas vokal Cikgu Syafi. So dalam kereta ni sambil-sambil tu bolehlah kita berbual-bual bersama-sama, okay? Komen ni semua tak nampak lah. Cuba korang komen. Apa pun
pun korang komen je. Lepas kat Nana finish ni, korang boleh komen apa-apa yang minta lagu Ustaz ke apa ke, okay? Jadi, so, apa tu? Semua yang ada kat Facebook ni, adakah suka lagu-lagu Ustaz ke, lagu Rama Malaysia ke? Nanti korang bagi tahu kat Nana, eh? Boleh kat Nana cover, kan? Okay, thank you yang bagi stars. Thank you so much. Komen ni dia berhenti dekat komen Mary Yudi ni je, ha. Lepas tu kan orang tak boleh dah baca komen-komen kalian. Dah tak keluar dekat sini. Kenapa eh? Setting salah ke apa ni? Okay, Kak Nana nak nyanyi lagu style, lagu favorite Kak Nana. Okay, lagu yang paling Kak Nana suka dalam banyak-banyak lagu style adalah lagu filem-filem Syaruhan. Sebab Kak Nana suka sangat Syaruhan. Sebab dia macam dari zaman Kak Nana sekolah dulu sampai sekarang, dia tetap my favorite lah. Okay, antara lagu-lagu dia macam lagu filem-filem Dilwale, Dulhania, Le Jainge. Filem dia yang paling Kak Nana suka adalah filem Kalho Naho. Sebab filem tu memang sedih. Ya, kalau korang tengok dengan nangis, ada kelakar, ada sedih. Tapi lagu yang paling Kak Nana favorite lagu dalam filem tu lah, Dilwale, Dulhania, Le Jainge tu. Antaranya lagu Mendila Kakira Kena. Alamak, lirik selalu lupa lah. Mendila Kakira Kena, Menenzada Kira Kena, Mendila Kakira Kena, Doli Saja Kira Kena, Menetu Cia Kori Ayin Gite Sajana. Itu ada lagu yang Kak Nana suka, lagu हो गया है तुझको तो प्यार सजना लाग कर ले तू इनकार सजना दिलदार सजना है ये प्यार सजना अरे हो गया है तुझको तो प्यार सजना. Jadi maknanya Kak Nana tengah berbual seorang-seorang ni sebab Kak Nana tak dapat baca komen korang. But it's okay, Kak Nana boleh buka dekat phone lagi satu. Komen, apa yang korang komen, Kak Nana boleh baca kat sini. Sambil-sambil tunggu kelas Cikgu Syafi. So Kak Nana bolehlah berbual-bual mesra dulu ya dengan klien semua. Macam tu. Okay, Kak Nana buat. Dah boleh baca dah. Dekat sini Kak Nana tak boleh baca. Kak Nana kena buka dekat sini, okay. Kak Nana, sayang Kak Nana. Thank you, Akilah. Kak Nana, I sayang padamu. Okay, I sayang juga pada you. Ramai komen rupanya. Sorry lah Kak Nana tak dapat nak membaca sebab dekat sini tak boleh nak baca. Nak lagu Janam-Janam please. Janam-Janam-Janam satu calna yuhi. Oh, dah sampai dah cikgu. Oh, okay, tak apa, sekejap lagi. Lepas selesai ni kita live lagi. Kalau korang nak dengar lagi Kak Nana nyanyi lagu Hindustan, okay, nanti Kak Nana akan buat live lagi, okay. Alright semua, take care. I love you. Mwah.